Oh, rumah ni. Dekat je ni rumah ni, tak jauh mana pun. Ni jalan ni juga ada ambil terui, sampai hujung ada simpang 3. Okey. Ah, simpang 3 tu belok kanan. Simpang 3 belok kanan. Ah, belok kanan. Ah, lepas tu terui sikit lagi, ha? Ada jumpa sungai. Sungai. Lepas tu terui sikit lagi lah 50 meter belok kanan. Belok kanan sekali lagi. Ha. Okey. Belok kanan nanti sampailah, jumpalah rumah tu. Oh. Ha, dekat okay, dah. Okey, terima kasih banyak Haji Ram. Sama-sama. Baik, oh. Bang motor elok. Okey, baik Haji. Hidup. Baik boy Haji. Oh, ni. Aku ni mau Pinang. Okey, ya, sayo. Pakcik bagi arah betul ke tadi pakcik? Ha betul lah alamat ni pakcik bagi. Awak tak jumpa ke? Ni mai sini. Ha ni tak apa mai pakcik bagi jalan lain ni. Ni ada nampak lorong tu. Ha lorong tu. Terus sikit tu anda nampak simpang belah kanan tu. Ha masuk kanan? Ha bukan, masuk belah kiri. Ha belok kiri nanti terus. Ha jumpa ada kedai runcit, ada lorong belah kiri. Kedai runcit lorong belah kiri, masuk kiri tu ah. Ha bukan, terus lagi. Terus lagi. Ha pi terus lagi. Aha. Ada jumpa simpang belah kanan. Ha masuk kiri lah. Masuk kanan tu lah. Ha jumpa simpang kanan tu, masuk kanan tu, terus hijau jalan tu. Aha. Jumpa simpang pertama belah kanan, masuk belah kiri. Ha belok kiri, ha sampai rumah tu. Sampai betul lah. Ha sampai kali ni sampai. Okay. Orang tu jangan lupa lah. Ya baik pakcik. Eh, pakcik, pakcik tahu ke tidak, pakcik? Janganlah main-main, pakcik. Ah, betul lah jalannya pakcik bagi. Betul, betul. Duk main kat rumah pakcik dah, pasal apa? Adik ni cari siapa? Rafandi, pakcik. Ah, Rafandi tu anak pakcik. Ni rumah dia. Betul lah jalannya pakcik bagi. Habis tu yang pakcik supi, kena runcit, pergi sungai, apa semua tu pasal apa, pakcik? Ada adik minta jalan, pakcik bagilah jalan. Pakcik ni main-main banyak, pakcik. Oi. Ni Rafandi mana, pakcik? Panggil dia, Azad. Rafandi tak ada. Dia pergi rumah ni. Rumah nenek dia pulak. Kat mana pulak rumah nenek dia? Ah, rumah nenek dia mai pak cik tunjuk jalan. Oh. Adik ambil jalan ni. Rumah dia sebelah kanan. Rumah nenek dia lah. Ha sebelah kanan. Pak cik ngam imagine. Rumah nenek dia. Kalau saya mai sini juga pak cik. Pak cik jaga pak cik. Tak kira orang tua ke muda ke tubuh tu pak cik. Janganlah pak cik dekat saya pak cik. Mana rumah, mana rumah nenek dan pandi pak cik? Betul lah jalan pak cik. Betul apa pak cik? Pusing-pusing main sini balik pak cik. Rumah nenek dia belakang tu. Cari depan rumah dia. Pak cik, awak pak cik macam ni kat saya pak cik. Kenapa ni? Ni kawan main.